きます。はأنك تستطيع هزيمتي. Round 1 Fight. Round 3 Fight. أظن أنك تظن. Round 1 Fight. KO. Round 2 Fight. Ha!
Fight.
Round three. Fight. Round four. Fight. Round one. Fight. Round two. Fight. انتهى أمرك. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Yeah!
きます。KO!
Round 3. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 4. Fight. لن أستسلم أبداً. Round 1. Fight. Yeah!
Round three. Fight. Round four, fight. Round one. Fight. Round four. Fight. Final round. Fight.
لأن أنتصر. Round one. Fight. انتهى أمرك. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. كان مقدرا لي أن أنتصر. One. Fight. Fight.
Round three. Fight. Round four. Fight. Round one. Fight. Round two. Fight. انتهى أمرك. KO. Round 4. Fight. Round
كان مقدرا لي أن أنظر.